Hi, I'm Saksua, and I'm a Spantigon. I'm a chik on my YouTube channel. I'm a Accoland. I'm a Dao. I'm a Baji. I'm a Baji. I'm a Shari Chiong Jok. I'm a Sni Baji Rauni. I'm a Japan. I'm a Dao. I'm a Rini. I'm a Rini. Thank you.
Pun aku kain istana tu cina dia ingat. Jom tamu aku kau nak kena. Ini jauh punya. Tahu tak? Yang tu mana lah? Jadi ni yang ni lah. Dia berangko. Di sini ni ni. Yeah,
Hey, bye-bye!